Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Syahrin Mohamad. Okey, so hari ni saya nak buat perkongsian macam mana kita nak buat streaming menggunakan StreamYard. Okay, StreamYard. So StreamYard ni saya dah guna banyak kali lah dan saya suka guna ni dan saya biasanya sebelum ni saya buat streaming menggunakan OBS. Okey, tapi kali ni saya lebih cenderung menggunakan StreamYard. So macam mana kita nak gunakan StreamYard ni? StreamYard ni kita tak perlu nak install macam OBS kita perlu install download dia punya software dan kena install lah. Tapi StreamYard ni dia adalah online. So apa yang kita nak buat, kita buka saja Google. Okey, kita buka saja Google dan kita type saja StreamYard. Okey, so StreamYard. Okey, macam saya punya, saya akan pilih StreamYard lah. Okay, so StreamYard ni dia hanya online punya base. Okay, ni kita buka saja kita punya web browser, kita type saja StreamYard, kita akan buka StreamYard lah. Okay, macam saya dah buat account dengan StreamYard lah. So kalau you all semua belum buat account StreamYard, boleh buat account StreamYard. So cara dia mudah saja. Okay, contohnya macam ni, saya sign out dulu Okay, so kita just kalau korang semua tak ada account lagi dengan StreamYard, okay, juga korang just get started lah. Get started dan korang masukkan korang punya email dan boleh start buat account dengan StreamYard lah. Okay, gunakan Gmail. Tapi macam saya, saya dah buat, saya dah register dan saya boleh login terus lah. Okay, so saya gunakan saya punya email terus. Okay, dan korang akan dapat login code. Okay, so penting gunakan email yang biasa kita guna supaya dia akan hantar login code tu. Okay, macam saya akan dapatkan login code saya lah. So masukkan login code ni. Okay, login code saya 170089. Okay, setiap kali kita nak, kalau kita gunakan web browser ni, dia akan bagi login code tadilah dekat kita. Okay, so bila korang dah buka StreamYard ni, dia punya interface dia lebih kurang macam ni lah. Kita tak masuk lagi So broadcast yang ni lah. So upcoming broadcast, past broadcast, kita boleh create broadcast. So sebelum kita nak broadcast dulu kita punya streaming, kita kena pilih destination dulu. Okay, destination dekat mana kita nak broadcast. Okay, kalau kita klik dekat destination ni, okay, macam saya ni, saya dah ada banyak dah saya punya tempat saya nak broadcast. So kalau korang belum ada, korang cuma add destination. Okay, add destination ni korang boleh broadcast ataupun boleh streaming dekat Facebook page. Okay, boleh broadcast dekat Facebook group kalau korang ada buat group sendiri, ataupun dekat Facebook profile sendiri. Okay, so ada 3 pilihan dekat sini kalau untuk Facebook. Okay, sama ada page, group ataupun profile. Selain pada tu ada linkkan. Okay, lalu tu ada YouTube channel. So korang kena linkkan korang punya StreamYard dengan YouTube channel. Kalau Facebook page pun sama. Okay, macam saya dah buat lah. Okay, korang boleh sini. Dan kalau dekat Facebook tadi, korang kena allowkan lah. Bila korang login Facebook korang, dia akan minta StreamYard akan minta untuk access korang punya Facebook account. Okay, Facebook page ke Facebook group ke. Okay, so orang just accept saja ataupun allow saja dia punya permintaan tu. Okay, so bila dah create nanti, dia akan keluar macam saya punya ni lah. Okay, ada list dia. Okay, list-list macam ni lah. Okay, so itu dekat mana kita nak sharekan kita punya, atau kita nak streamkan dekat mana kita punya streaming tadi. Okay, Facebook, okay, Facebook page, Facebook profile kita sendiri, Facebook group, ataupun dekat YouTube channel. Okay, macam saya ada banyak lah. Okay, saya dah buat destination saya banyak. Okay, seterusnya kita pergi dekat broadcast. Okay, sekarang ni kita dah buat destination dekat mana. Okay, lepas tu kita juga akan create broadcast. Okay, kita akan buat. Okay, macam saya punya, saya subscribe, saya langgan saya punya StreamYard ni. So korang kalau guna yang percuma punya, dia ada limitation lah. Okay, tapi saya punya, saya tunjukkan apa kelebihan dia kalau kita gunakan yang kita langgan punya. Okay, harga dia lebih kurang dalam $25 USD per month. Okay,
So banyak dia punya kelebihan lah kalau berbanding dengan yang percuma. Tapi kalau korang gunakan yang percuma pun tak ada masalah. Okay, nanti saya akan tunjukkan apa perbezaan dia. Okay, so kalau kita tengok dia punya perbezaan ni tadi. So kalau saya tengok okay, dia punya pricing, pricing dia ni saya tunjukkan. Okay, kalau korang gunakan yang percuma punya, okay, so dia punya, kalau kita gunakan akaun yang percuma lah, maknanya kita tak subscribe. Okay, kalau saya, saya gunakan yang ni lah, okay, yang berbayar lebih kurang $16 per month. Okay, dulu $20, tapi dia turun sekarang ni, dia ada promotion $16. Alright, so kalau percuma punya, korang punya streaming tu akan ada branding lah. Maknanya ada logo StreamYard dekat atas tu, ada logo itik dekat atas tu. So korang tak boleh nak buang. Okay, lepas tu dia punya streaming limit, dia ada limit. Okay, kalau kita pakai yang percuma punya, free plan, 20 jam per month. Maknanya korang punya total streaming 20 jam. Maknanya kalau satu hari, satu jam, 20 hari, dah. Lepas tu tak boleh nak streaming lagi dah. Okay. Lepas tu kalau kita invite orang masuk ke dalam kita punya streaming ataupun dalam StreamYard, hanya boleh 6 participant saja. Okay. So itu antara dia yang percuma punya lah. So macam saya punya, saya subscribe. Okay. So tak ada logo itik dekat atas, logo StreamYard tu tak ada. Lepas tu saya punya streaming tak ada tempoh. Okay, macam yang free dia ada 20 jam saja kan setiap bulan. Macam saya punya unlimited lah. So kalau satu hari kita stream 3 jam 4 jam, okay, tak ada isu, tak ada masalah. Okay, lepas tu participant yang kita boleh invite masuk dalam kita punya streaming boleh sehingga 10 orang. Okay, kalau yang percuma 6 orang saja, tapi kalau yang apa ni berbayar 10 orang. Okay, lepas tu kita boleh customize logo kita. Kalau dekat belah kanan tu nanti saya akan tunjukkan. Okay, overlay background kita boleh customize, tapi kalau yang free kita tak boleh buat banyak lah. Okay, selain daripada itu custom RTMP destination, kita boleh dapatkan custom punya link untuk kita nak stream ke tempat yang lain. Lepas tu pre-recorded stream, ni ada, kita boleh record sebelum kita stream, kita boleh record sebenarnya. Okay, kalau yang percuma tak adalah. Okay, seterusnya setiap recording kita punya streaming semua kita boleh pilih. Kita boleh pilih 4 jam recording. Okay, dan dia akan simpan selama 15 hari lah. Okay, kalau kita tak nak simpan pun tak apa. Okay, kita dah stream, kita stream kat Facebook, Facebook pun ada simpan juga. Okay, multi stream. Okay, seterusnya kita boleh multi stream. Okay, multi stream ni kita boleh at the same time, okay, dalam satu masa yang sama, kita boleh stream ke beberapa ataupun sama ada Facebook page ke, Facebook group ke, ataupun dekat YouTube kita boleh stream multiple. Okay, itu antara kelebihan dia lah. Dan kalau yang professional ni lagi banyak lah. Okay, dan kena ingat, okay, ini baru saya jumpa lah semalam beberapa hari sebelum ni. Masa saya streaming ada masalah sikit. Yang mana kalau kita punya streaming, kalau kita gunakan yang basic punya plan ni, dia punya format dia adalah HD sahaja. Okay, tapi kalau kita ambil yang professional punya plan, kita akan dapat full HD punya streaming. Okay, tu antara apa ni, kelebihan lah kalau kita ambil professional. Tapi tak ada masalah kalau di Malaysia ni kita stream HD pun dah memadai. Okay, dengan keadaan internet kita di Malaysia ni. Alright, so itu antara plan-plan ataupun dia punya perbezaan antara free version, basic dan juga professional. Okay, jom kita tengok. Kita nak masuk dekat StreamYard tadi. Okay, sekarang ni saya nak buat satu live streaming. Okay, so saya akan create broadcast. Okay, ni pas broadcast ni yang lepas-lepas yang saya dah buat stream . So kalau tengok dekat sini banyak yang saya dah buat streaming. Okay, boleh dikatakan setiap hari lah saya akan buat streaming . So kita boleh nampak dekat sini streaming dekat mana. Okay, macam semalam saya buat dekat Facebook, ada dua streaming saya buat dan satu dekat YouTube. Okay, yang lainnya dua ada yang satu . So kita boleh record sebenarnya daripada apa yang kita dah yang lepas-lepas punya ni. Kita boleh tengok semula setting dia macam mana. Contohnya masa saya buat rehearsal ataupun final testing. Okay, saya boleh tengok balik semula. Enter balik studio dia. Okay, saya boleh download. Walaupun sebelum ni saya terlupa nak download. Okay, dah terlepas. Okay, saya boleh download semula sebab dia simpan dalam server.
Okay, itu kelebihan dia lah. So, kita nak tengok upcoming broadcast ni, saya nak create broadcast. Okay, so saya boleh new broadcast ataupun saya boleh record video broadcast saya sebelum saya ni. Maknanya ada dua option lah, sama ada kita nak stream ataupun kita nak record saja. Okay, so kita buat new broadcast. Okay, so saya buat new broadcast dan saya boleh pilih. Okay, dekat tadi dekat mana, macam tadi saya destination saya dah tambah, so kat sini kita boleh pilih kita nak broadcast dekat mana. Okay, dekat Facebook ke, okay, Facebook profile saya ke, dekat Facebook page ke, Facebook page saya, Facebook page, lepas tu Facebook group, okay, ataupun dekat YouTube, ataupun YouTube lah. So dia boleh, okay, tiga, maknanya sekali streaming dia boleh pergi tiga destination. Okay, dengan basic plan tadi lah. Okay, macam kebiasaannya saya akan buat dua sajalah, tapi semalam saya gunakan maksimum tiga sekali destination untuk saya buat broadcast ataupun streaming. Okay, so korang boleh pilih dekat sini. Kalau tak nak pilih pun, korang just record saja pun boleh, tak ada masalah. Okay, so macam saya katalah saya nak streaming ke Facebook, so saya akan pilih dekat Facebook saya. Okay, lepas tu Facebook page saya dan juga YouTube channel saya lah. So ada tiga destination saya kat sini. So saya bagi title lah. Okay, so bagi, saya bagi title lah hari ni. Sekejap ya. So itu antara kelebihan lah kalau kita gunakan StreamYard ni tadi. Okay, alright, alright, sekejap ya. Sekejap, sekejap. Okay, so saya nak bagi title dia, katalah tutorial StreamYard. So saya namakan saya punya stream ini tutorial StreamYard. Okay, so perkongsian, saya nak bagi description dia, perkongsian setup ataupun setup, setup ataupun setting, perkongsian setup StreamYard. Okay, oh silap ting, silap type lah. StreamYard satu paling mudah. Okay lah, paling mudah lah, paling menarik, paling mudah ke, terpulang. Okay, dan saya boleh schedule kan. Okay, schedule. Kalau saya tak nak stream sekarang, saya boleh prepare siap-siap. Katalah saya nak streaming esok, tapi saya boleh set up saya punya streaming ni sekarang, lepas tu kita akan stream esok. Okay, tapi kita boleh lah. Kalau saya buat macam ni tadi, ada tiga destination, kita boleh customize setiap destination kita. Okay, so ada tiga dekat sini, kita boleh customize setiap tu tajuk berbeza, tajuk berbeza pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, so saya dah buat semua tadi, so saya akan create broadcast lah. Okay, lepas tu nanti bila kita dah bagi title dan juga description, so dia akan masuk dekat dia punya studio dia. Okay, ini kita namakan dia studio untuk StreamYard. Okay, okay, so seterusnya dekat sini ya. Ini kita tak nampak benda lagi kan. So kita unmute. Okay, kita nampak mic kita naik eh. So kita punya kamera pun, saya onkan kamera saya, tapi tak menyala kamera saya. Okay, so saya akan gunakan ni. Okay, saya gunakan audio. Okay, dekat sini saya ada masalah sikit. Saya punya, okay, continue. Okay, done. Saya boleh unmute. Okay, nampak eh, bila saya cakap, saya punya mic is working. Okay, maknanya mic, macam saya, saya gunakan external mic lah. Okay, terpulang lah nak gunakan internal punya mic. Ataupun kalau dekat laptop, dia ada internal lah. So, kalau kita gunakan desktop, kita kena cari external microphone. Okay, seterusnya, camera. Okay, you cannot access your devices, close any other application. Okay, so dekat sini saya punya, saya gunakan OBS untuk ni. So saya nak tutup dulu ni. Sekejap. Okay, saya ada satu. Okay, ni saya nak tutup sebab okay So nampak sekarang ni saya dah gunakan saya punya internal punya, daripada laptop saya punya kamera. Okay, so kita boleh nampak dekat sini. So ini kita boleh setting dekat cam mic ni, kamera mana kita nak gunakan. Macam saya, saya ada integrated, ada OBS dan juga saya punya Funtech webcam ni lah.
Okay, so saya pilih yang internal lah, senang nampak. Alright. Okay, bila kita dah pilih kamera mana yang kita nak gunakan, so kita boleh close. Kita nampak dekat sini audio saya pun okay. So kita enter dia punya studio, kita masuk. Okay, inilah dia punya studio. Okay, ini pentas dia. Ini kita namakan dia punya stage dia ataupun dia punya interface dia dekat sini. So sekarang ni kita nampak gelap lagi kan, sebab saya tak masukkan muka saya dekat kita punya stage dekat studio. So kalau saya klik dekat sini ni, saya klik, saya boleh nampak dekat sini, saya nak masuk dan saya boleh remove. Okay, katalah saya nak invite invite orang masuk dalam ni. Contohnya, saya tunjuk contoh, saya nak invite kamera saya satu lagi daripada phone, saya nak access guna phone. Okay, so saya akan invite ni lah, copy ni, kita nak panggil orang masuk dalam kita punya studio. So saya pergi dekat invite ni, kita dapatkan dia punya link ni, copy clipboard. Okay, dan katalah saya nak hantar dekat email saya, contohnya saya nak hantar dekat saya sendiri sebab saya nak invite ke orang tu pula, nak dekat WhatsApp ke ataupun kita nak email dekat orang ke. Okay, dan saya nak hantar dekat saya sendirilah. Okay, supaya saya boleh masuk gunakan saya punya phone. Okay, saya hantar ke diri saya sendiri. Okay, lepas tu saya terus paste link tadi dan saya send lah. Okay, so sekarang ni saya masukkan muka saya semula dekat sini. So saya check saya punya phone, email saya. Okay, so saya dapat email saya punya dan saya klik saya punya link tadi tu, dia automatic akan invite saya masuk dekat sini lah. Alright. Okay, so saya, maknanya kita nak invite orang, orang masuk gunakan kita punya link yang kita bagi tadi. So kita boleh nampak dekat sini ya. Okay, kita boleh nampak saya dah invite. Okay, saya dah invite dekat phone saya. So saya nak masuk supaya saya boleh masuk dekat sini. Okay, so kita enter the mic pun okay. Okay, saya enter studio dekat sini. Okay, so sekarang nampak. Okay, sekarang ni dah nampak dekat bawah ni kat bawah ni dah masuk dah, tapi saya tak invite masuk sini lagi. Okay, so saya add to stream. Add to stream. Okay, so saya dah ada dua. Satu guna daripada phone. So kita boleh buat mati kamera sebenarnya. So ini mobility. Kalau kita nak buat secara live, orang lagi dekat luar ke, kita boleh gunakan phone kita. Dan kualiti kamera pun sebenarnya kita boleh pilih. Kita boleh pilih kalau dekat phone kita ada kamera yang front atau kamera yang back. Biasanya kamera yang back ni lebih cantik lah kualiti dia kan. Saya tukar kamera saya dekat phone. Saya gunakan ni. Okey, so saya nak invite seorang lagi, macam mana keadaan dekat luar. So kita boleh add to stream, boleh nampak dia dan kita boleh customize lagi. Dan kalau kita buat auto portrait, gambar dia lebih cantik. Tapi kalau kamera phone kita tegak portrait, nampak ada hitam kiri kanan ni kan, nampak macam tak cantik. So kita buat auto portrait. Okey, automatic dia portrait satu gambar nampak lebih cantik. Okey. So itu macam mana kita nak invite. Okay, saya mute dulu. Suara dia agak double. Okay. So kalau dekat phone saya pun nampak macam ni lah. Okay, kalau saya saya seorang sajalah macam tu. Alright. Okay, ini saya nak mutekan mic kat sini sebab nanti dia akan berdouble suara dia. Alright. Itu macam mana kita nak tambah participant, kita nak invite orang masuk kat dalam kita punya stream. Okay, so kita ada beberapa orang yang kita nak jemput masuk dekat streaming kita. Kita boleh copy dia punya link tadi ataupun dekat invite ni saya. Kita copy dia punya link tadi dan kita bagi dekat orang tu through WhatsApp ke Telegram ke ataupun email ke, dan dia boleh masuk dekat kita punya streaming lah. Okay, so kita ni sebagai
kita sebagai moderator, kita sebagai admin lah, kita boleh control dia. Okay, siapa yang kita nak masukkan? Katalah ada 5 orang yang kita dah invite. So ada 5 kamera dekat bawah ni, 5 participant kita. So kita boleh pilih yang mana satu kita nak masukkan. Okay, kita nak tanya dekat orang yang pertama, orang kedua, orang ketiga, ataupun kita boleh panggil semua sekali masuk. Okay, contoh macam ni, saya akan gunakan 2 orang tadi lah. Okay, so saya nak tukar kamera balik kepada kamera. Okay, kamera yang menghadap saya lah. Right. Okay. Okay, so saya akan back balik. Tutup. Saya akan mutekan dulu. Alright, so itu macam mana kita nak setting mic tadi. Saya punya pun saya boleh control juga untuk mute, ataupun kita boleh unmutekan orang tu kalau dia tak mute. Macam kamera, macam kamera handphone saya ni, dia tak mute. So, kita boleh mutekan dia. Okay, so kalau dia cakap pun tak dengar. So kita boleh kawal dekat itu. Itu admin lah. So kalau kita gunakan account kita sebagai admin, so kita boleh kawal setiap participant tadi yang kita invite tadi, sama ada dia nak bercakap ataupun tidak. Okay, kita mute. Kadang-kadang dia terlupa untuk mute. So mengganggu lah. So kita mutekan dia. Alright. So itu interface dia. Okay, seterusnya kita nak pergi ini stage dia, studio dia, dia punya pentas dia. So kita boleh pilih kita nak seorang saja ataupun berdua. Okay, ataupun bertiga. Okay, ataupun macam ni. Okay, so kalau macam ni, saya sebagai admin, kamera yang ni saya sebagai admin. So bila saya punya kamera yang satu lagi ni nak cakap, tapi kita nak letakkan dia dekat main screen, so kita just klik drag saja masuk sini. Nampak dia bertukar, dia bertukar. Okay, so kita boleh control sebenarnya, kita boleh control sebenarnya. Okay, kita boleh control sebenarnya siapa yang admin yang control lah, siapa kita nak gambar mana atau kamera mana kita nak besarkan. Okay, drag saja masuk dekat situ. Okay, dia akan switch. Alright, so seterusnya apa yang kita boleh dapat, kita tengok dekat sini. Saya tak pergi lagi detail belah kanan, saya tunjuk dekat sini. Kita boleh mute mic, so bila tak boleh cakap lah. Okay, kita boleh stopkan kamera kita. Okay, lepas tu ini macam saya kata tadi lah, cam and mic setting tadi. Okay, saya dah tunjuk sebelum ni tadi. Lepas tu, okay, share. Okay, share ni kita boleh share screen ataupun video file. Okay, share screen ni maksudnya kita nak share apa yang ada dekat screen kita lah. Okay, sama ada entire screen ataupun window. Okay, saya nak tunjukkan yang tadi StreamYard punya pricing tadi, ataupun Chrome tab. Okay, so StreamYard plan tadi saya cakap tadi, so saya nak share tu saja. Saya bukan nak share screen yang sepenuhnya. Okay, so kalau window, apa yang kita buka, OBS ke benda ke. Okay, so Chrome tab tab ni tadi saya sharekan tu saja. Okay, so ini saja dia akan share. Macam saya kata tadi lah, saya dah terangkan apa yang kita boleh nampak dekat sini. Okay, dia punya pricing tadi so bila dah habis semua, kita stop sharing. Okay, so dia akan back to kita punya streaming tadi lah. So macam ni. Sama juga kalau dekat orang yang kita invite tadi, dia pun sebenarnya boleh ini kamera yang di invite tadi maknanya orang lain lah. Okay, dia pun boleh share screen sebenarnya. Dia pun boleh share screen kalau dia gunakan laptop lah kalau phone saya tak pasti, rasanya tak boleh kalau dekat laptop. Okay, kalau dekat PC dia boleh dia boleh share screen dia. Sama juga macam tadi. Okay, itu antara kelebihan StreamYard tadi lah. Okay, seterusnya saya nak tunjukkan share screen tadi dah sudah. Okay, saya nak tunjuk lagi, satu lagi. Okay, video file. Okay, kita boleh share video kita dalam kita punya stage. Okay, contohnya lah saya nak mainkan video. Okay, satu ni lah saya nak mainkan video promo ni promo dalam bidang mechanical ni. Okay, satu tapi dia terus akan stream. Tapi sebelum kita okay, sekarang ni kita tak live lagi sekarang ni kita tak live lagi. Okay, so sekarang ni kita tak live lagi selagi kita tak tekan button go live ni.
Okey, button, okay, button go live. Sekarang ni kita baru setting saja. Belum pergi live lagi. Okey, maknanya kita maknanya kita permulaan untuk sebelum go live nanti. So ini saya tunjuk macam mana kita supaya semuanya smoothnya semua lancar. Okey. So kita dah invite semua. Kita dah masuk dalam video apa yang kita nak mainkan. Kita boleh tak ada playlist sebenarnya. Kita kena buat admin yang kena video mana dia nak. Okey. So itu video pertama saya tadi dan video yang kedua. Saya nak susun saya siap. Video kedua yang ni. Okey, video yang kita playback tadi, contohlah saya masukkan add to stream tadi So dia akan jadi macam inilah. Kita punya icon orang dekat sini video besar, ataupun kita boleh full screen. Jadi kami full screen pun boleh, full screen macam ni. Dia akan lebih kecil. So jadi macam tu. Okey, biasanya kita boleh gunakan yang ni lah. Sebab kita nak tunjukkan video kita dekat orang ataupun full screen. Okey, so bila kita remove automatik dia akan stop, so kita akan back to kosong balik. Okay, suara kita boleh control masa kita streaming nanti. Kita boleh adjust dia punya suara dekat sini lah, volume dia. Okay, tak nak kuat sangat. Okay, so kita boleh control sini. Okay, itu dua video saya nak tunjukkan lah. Okay, cuma dekat sini, baru-baru ni baru saya perasan. Okay, untuk streaming video ni, kita kena make sure video kita adalah HD punya format. Okay, sebelum ni ada berlaku masalah lah. Okay, video kalau full HD, bila kita streaming, dia akan lag. Okay, sebab apa? Okay, biar saya terangkan. Okay, kalau yang free versionnya memang video dia tak boleh nak, dia akan berlaku lag lah kalau kita punya video file yang kita nak share tu dia punya resolution dia terlampau besar, quality dia terlampau besar. Okay, so macam saya punya basic plan ni adalah dia punya quality. So kalau saya tunjuk dekat sini dia punya okay multi stream. HD Okay, kalau kita pakai yang professional, kita boleh gunakan, dia punya streaming adalah full HD. Tapi kalau kita gunakan yang basic plan, dia adalah HD sahaja. Okay, sama juga dengan free version. Okay, dia hanya HD sahaja. Okay, so kalau video yang kita nak share tadi adalah full HD punya format, so dia melebihi kemampuan streaming kita. Okay, kita punya streaming format dia adalah HD, tapi video yang kita nak share tu adalah full HD. So dia akan lag lah. Okay, so dia punya bitrate terlalu besar, so dia akan berlaku sangkut-sangkut, video yang kita share tu akan lag lah. Okay, so kena tahu juga video yang kita nak share dalam kita punya streaming tu nanti adalah HD sahaja. Okay, ini bawa dia punya syarat dia, sebab streaming kita adalah HD. Okay, kalau kita nak pakai full HD, streaming kita full HD, kita kena subscribe yang professional punya plan. Okay, seterusnya saya nak remove dulu lah saya punya ni, automatik dia akan ni lah. Okay, menarik yang video 2 ni so saya nak jadikan dia macam ni. Okay, so saya bercakap dengan kamera yang besar, kamera depan saya ni, kamera laptop. So kalau saya bercakap menggunakan kamera yang handphone, okay, kamera ini, so saya akan switchkan, okay, besarkan dia. Okay, so itu macam mana kita gunakan StreamYard tadi lah. Okay, kita boleh switch, kita klik, kita drag saja. Okay, share video tadi kita dah susun. Okay, ni video pertama kita nak share bila kita dah bercakap, cakap. Okay, saya nak sharekan video, so kita boleh add to stream nanti masa dah live nanti. So automatik dia akan macam ni, ataupun kita boleh tunjuk sebelum setelah saya remove dulu. Kita nak share dia jadi full screen, tak nak ada gambar orang, so kita set siap-siap. Okay, bila kita add to stream saja, automatik dia akan jadi full screen. Okay, nampak. Okay, so kita nak keluar, kita remove saja dan kita reset semula. Nanti masa kita nak playback live nanti, dia bermula pada zero lah. Okay, itu macam mana kita nak share video. Okay, invite saya dah terang, leave studio ni kalau kita nak keluar lah.
Okey, seterusnya saya nak tunjuk option-option yang ada dekat tepi ni. Ini adalah first kali adalah komen. Okey, kalau ada komen-komen masa kita dah go live nanti, bila ada komen daripada kita punya, kan kita ada tiga destination tadi, maximum Facebook page ke, Facebook profile ke, ataupun YouTube. Ada komen-komen bila orang tengok kita punya video, ada komen, automatik komen tu akan keluar dekat sini. Ini contohlah, katalah saya dah klik go live tadi, ada komen daripada Facebook ataupun YouTube, komen tu akan keluar sini. So kita boleh pilih komen mana yang kita nak appearkan dekat kita punya screen ni. So saya akan klik saja, ya, ada perkataan show ni, saya klik. Okay, komen tu akan keluar dekat sini. Kalau komen daripada Facebook ke daripada YouTube, dia akan keluar list dia semua dekat tepi ni, dekat kanan ni. Okay, so kita boleh pilih yang mana satu dan kita boleh showkan soalan ataupun komen ke kat situ lah. Okay, itu yang pertama komen. Yang kedua lah banner. Banner ni apa? Okay, kita klik banner. Okay, banner ni macam mana kita nak jadikan title. Okay, ataupun scrolling text-text yang bergerak dekat bawah macam baca berita tu kan. Okay, so kita boleh pilih kita boleh create. Okay, kita boleh create. Contohnya saya buat banner lah. Okay, saya nak buat title dulu. Title, so testing, tutorial. Saya nak namakan saya punya title dekat bawah tu, tutorial StreamYard. Okay, StreamYard. So add banner. Okay, so kita dah set up siap-siap kita punya banner, apa yang tajuk yang kita nak letak bawah tu. So bila kita nak paparkan, kita just click show saja. Okay, dia akan keluar dekat situ. Nampak eh? Dia akan keluar kat situ. Okay, itu maksudnya banner tadi dah. Dan juga kalau lah kita nak buat apa ni, okay, kita hidekan dulu semula eh. Okay, satu lagi adalah scrolling text. Text yang bergerak kat bawah tu macam-macam berita, ada info-info yang maklumat-maklumat nak disampaikan, berjalan dekat bawah tu kan. So kita boleh buat baru. Okay, create a banner. Okay, lepas tu katalah selamat datang ke channel Syahrin Mohamad. Okay, so ini dia akan jadi title, tapi kita kena klik dekat scroll across bottom ticker. So dekat sini dia boleh sehingga 1000 huruf. 1000 huruf. Okay, 1000 huruf. Kalau kita tak tick ni, dia hanya 200 saja. Maksudnya title hanya 200 saja. Okay, tapi kalau bila kita buat scroll across bottom, okay, dia boleh maksimum sampai 1000 huruf. Okay, contoh macam sebelum banyak yang saya dah buat atas ni. So bila scroll tadi, kita klik klik button scroll ni, kita add to banner. Okay, ada keluar dekat sini eh. So kita buat show. Nampak? Dia akan berjalan dekat bawah tu. Okay, dia akan berjalan dekat bawah tu. Okay, jelas eh. Alright, so kita nak hide, kita nak tunjuk yang lain. So kita boleh pilih yang mana kita nak show. Kita dah setting siap-siap, kita dah buat banner. Okay, kita nampak kan, dia akan scroll je kat bawah tu. Dan katalah nak pilih yang lain pula. Okay, kita masukkan lagi. Kita hide, kita show yang ni pula. Okay, kita hide. Okay, itu adalah banner. Banner ada sama kita nak buat title ataupun nak buat scrolling text. Okay, seterusnya brand. Okay, brand lah, kita pergi pada brand. Okay, brand ni tadi macam mana kita nak ubah. Kita ada scrolling text tadi eh. Saya masukkan scrolling text satu. Okay, lepas tu pergi dekat brand tadi, kita boleh customize kita punya color. Okay, color apa yang kita nak buat. Okay, sekarang ni saya buat warna kuning. Okay, saya nak tukar color dia, nak buat warna biru. Warna biru nampak menarik sikit kan. Okay, macam saya title tu kan bergerak. So dia punya font pun automatik dia akan buat kontra dengan color yang kita buat tadi lah. So kalau kita pilih hitam, dia punya font akan jadi warna putih lah. So kalau kita buat warna putih, dia punya teks akan jadi warna hitam. Dia akan automatik kontra eh. Okay, saya nak buat color merah. Okay, merah, dia punya font automatik akan jadi warna putih. Tapi kita tak boleh nak customize dia punya font lah. Okay, seterusnya itu brand color. Seterusnya lah theme dia. Okay, theme tadi apa? Choose the style that fits your brand. Okay, so kalau saya pilih default ni, nampak dia berubah, dia jenis petak macam ni. Kalau saya pilih minimal, dia akan keluar macam tu lah. Ada color sikit, lepas tu tulisan saya punya nama tadi, dia akan jadi warna hitam lah. Sama ada, ataupun kita boleh buat block, empat segi, bubble, macam ni. Okay, default dia adalah yang ni lah. Okay, macam saya lebih suka gunakan bubble.
Okay. So warna ni tadi, brand color tadi, dia akan memberi kesan kepada semua sekalilah kita punya team tadi. Okay. Okay. Seterusnya, logo. Okay. Dekat logo ni best sikit lah. Logo ni kalau kita gunakan yang apa ni, free version, free plan, kita hanya boleh gunakan logo StreamYard. Automatik dia akan jadi logo itik ni lah. Okay. Tapi kalau kita ambil yang basic plan, bayar punya, so kita boleh remove dia dan kita boleh customize ni sebenarnya. Kita boleh customize kita punya logo sendiri. Okay, saya boleh upload saya punya logo, my own logo, logo sendiri masukkan dalam ni nanti. So dia tak paparkan lagi, selagi kita tak klik kita nak show yang mana. Okay, so dia akan keluar dekat atas tu lah. Okay, kalau saya nak keluarkan logo Facebook, dia akan keluarkan logo Facebook lah. Okay, so ini kena ni jugalah. So dia punya recommendation dia, dia kita punya logo lah 200x200 eh, lagi kecil lagi bagus lah, tak mengganggu kita punya screen sebenarnya. Okay, dan format dia lah sama ada PNG ataupun GIF, JPEG tak boleh. Okay, itu kelebihan bila kita subscribe lah. Kalau kita guna yang free punya, memang kita tak boleh nak buang logo itik ni. Okay, power by StreamYard ni. Okay, tapi kalau kita ambil yang bayar, kita boleh remove dia lah. Okay, kita boleh customize kita punya sendiri. Okay, seterusnya overlay. Overlay ni adalah title, lebih kurang macam title jugalah. Kita nak tak logo kat atas tu, tapi kat sini saya tak guna pun. Okay, overlay custom graphic on top of your stream. Okay, so kita nak bagi tajuk kat atas tu kan. Biasa tajuk kat bawah ni kan. So dia dekat atas. Kalau banner tadi, tajuk banner, kita letak dia kedudukan dia kat bawah. Okay, tapi overlay ni dia duduk kat atas lah. Tapi biasanya saya tak gunakan ni. Okay, seterusnya video clip. Okay, kalau yang basic plan, dia ada timer, countdown timer ataupun video clip. Dan video clip ni dia hanya boleh maksimum 10 minit. Dan dia punya size pun adalah HD dan tak boleh lebih pada 200 MB. Okay, ha, contoh je lah kita nak buat selingan ada iklan sekejap. Okay, contoh saya masukkan saya punya apa ni, transition. Okay, ataupun iklan ataupun logo. Okay, saya masukkan kat sini. Dan itu automatik dia akan naik semula dekat kita punya kamera. Okay, macam itulah kita boleh setting. Okay, kalau yang free version kita tak boleh nak customize benda ni. Okay, ha, ini kalau kita bayar, kita boleh customize. Okay, ini menarik juga eh, kalau kita nak ada orang cakap selingan iklan ke kan, siapa yang nak masukkan iklan, nak tumpang iklan, kita boleh susunkan dalam ni. Okay, alright eh. So itu adalah video clip, pendek saja, tak boleh lebih 10 minit. Okay, so biasanya kalau iklan-iklan ni katalah 30 saat, 1 minit, kita boleh susun kat sini. Okay, bila kita nak rehat, bila kita dah habis cakap, kita nak tunjuk iklan sekejap, kita boleh playback video ni kat sini. Okay, ataupun kita sebelum kita mula, kita boleh letak countdown kat sini. Macam sini saya letak countdown 2 lah. Ini yang asal punya dan yang ni 1 minit punya countdown. Okay, seterusnya background. Kita boleh customize background kita. Kalau yang free version, dia hanya ada background yang macam ni lah. Okay, so kita tak nampak sekarang ni background yang nampak kat sini belakang ni. Okay, kalau saya removekan kamera saya dua-dua ni. Okay, saya remove kamera saya dua-dua ni. Dia background macam ni. Okay, background macam tu. Tapi kita boleh customize sebenarnya background kita ikut kesesuaian kita lah. Okay, macam ni semalam saya buat, saya gunakan background ni. Ada banyak background yang saya buat lah. Okay, so kita boleh tambah ni kat sini. Okay, bila kita gunakan yang basic plan punya ni. Okay, show display name. Okay, saya tak nak display name saya. Saya boleh klik dekat sini lah, sama ada nak show ataupun tak nak. Okay, seterusnya private chat. Kalau kita punya apa ni, kita nak private chat dengan guest kita, yang kan kita ada invite tadi kan. So kita boleh chat. So dekat kita punya handphone saya tadi akan keluar mesej lah. Ini private. Okay, bukan ke public. Public tadi yang komen kat atas ni tadilah. Okay, so itu dekat chat. Dan ini tadilah setting setting broadcast. Okay, kalau yang basic plan kita akan dapat apa ni, this is the quality of the stream will send to YouTube, Facebook. Okay, macam saya punya HD lah. Tapi dekat sini full HD tak boleh, sebab kita kena upgrade kepada professional punya plan. Okay, so kalau yang kita ambil basic plan tadi memang HD sajalah. Okay, sekejap eh. Okay, mute terus. Alright. So kita ada broadcast quality. Kalau yang kita ambil yang free version dan juga apa ni, yang basic plan, kita hanya boleh broadcast format HD saja. Dan macam saya kata tadi, kalau video kita yang kita nak share tadi full HD,
kualiti broadcast kita adalah HD. Video kita share tadi melebihi daripada HD ataupun full HD, dia akan lag lah. Okay, shift video up. Okay, ni boleh tengok lah audio avatar ni. Kalau kita nak tak nak guna pun tak apa. Okay, dia akan gelap terus lah. Okay, letak kamera punya setting tadi kita boleh pilih yang mana kita nak nak gunakan audio kita. Okay, macam sekarang ni saya gunakan Funtech punya microphone. Okay, saya tak gunakan mic daripada ni speaker, right? Okay, so itulah dia perkongsian macam mana kita nak menggunakan kita punya StreamYard supaya kita punya streaming presentation kita lebih menarik sebenarnya. Okay, so saya dah tunjukkan step by step daripada mula sampailah kita boleh masukkan kita punya video mana kita nak sharekan. So setting-setting, apa kelebihan banner, okay, dan apa yang kelebihan bila kita langgan yang basic punya plan berbanding dengan yang free version ataupun yang free punya account. Okay, so korang boleh tengok tadi video-video. So ada beberapa lagi lah option-option yang yang ada bila kita langgan kita punya StreamYard yang berbayar lah. Okay, so jumpa lagi untuk next video. Sebenarnya bukan setakat ni saja, kita boleh customize lagi yang mana kalau kita combinekan dengan OBS, okay, dia lebih menarik sebenarnya. Okay, kita boleh buat multi camera punya. Kalau dekat OBS kita boleh buat multi camera. Kalau kita ada 2, 3 webcam, so kita boleh buat kita boleh buat hotkey, kita boleh pilih tekan button ni kamera sini punya ataupun webcam 1, tekan button ni webcam 2. So kita dapat 2-3 view kita punya kamera. Okay, so insyaAllah next video nanti, so saya akan sharekan lagi berkenaan dengan macam mana kita nak combinekan OBS dengan StreamYard ni supaya lebih menarik. Dan kalau ada yang tak faham ke, okay, kalau korang rasa video ni berguna ke, sila tinggalkan komen lah, sama ada dekat Facebook ke dekat YouTube. So boleh try sendiri, okay, boleh follow, boleh cuba. Dan kalau nak gunakan StreamYard ni, kita gunakan yang yang free version dulu. So kalau kita dah confident nak guna yang berbayar, dan kita boleh langganlah yang berbayar punya. Okey, jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.